Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu bersiaran semula untuk menerangkan bab 3 berkaitan dengan simpanan dan pelaburan. Cikgu rasa teruja dengan tajuk ini sebab masa zaman cikgu jadi seorang pelajar dulu, tak ada tajuk berkaitan dengan pelaburan, tentang saham, dan cikgu tak tahu apa itu saham dan pelaburan. Dan untungnya kamu, pada peringkat tingkatan 3 dah didedahkan dengan pengetahuan tentang pelaburan. Ini cikgu akan terangkan tentang jenis-jenis pelaburan dan apakah yang dimaksudkan dengan nilai pulangan pelaburan ataupun dengan ringkasannya ROI. Ringkasannya diambil daripada perkataan bahasa Inggeris. R, return, O, of, I, investment, tentang pelaburan. Untuk pengetahuan anak-anak murid semua, pelaburan saham atau pelaburan hartanah merupakan salah satu perniagaan atau usaha untuk menjana ekonomi negara. Pelibatan masyarakat sekarang dalam pelaburan saham semakin meningkat, di mana pengetahuan mereka semakin bertambah dan mereka yakin dengan pelibatan dalam pelaburan, terutamanya dalam pelaburan saham, mereka yakin bahawa ini adalah salah satu aktiviti yang boleh menggandakan pendapatan, dan dengan adanya pengetahuan ini mereka boleh mahir menjual atau membeli sesuatu saham. Di Malaysia terdapat pelbagai instrumen pelaburan seperti tabung haji, ASB, unit trust, pelaburan saham di Bursa Malaysia, initial public offering, future sukuk. Ini saya ambil daripada blogger, seorang blogger. Okey, tentang 15 panduan beginner perlu tahu tentang pelaburan saham di Bursa Malaysia. Ini merupakan turun naik saham di sebuah syarikat di sini. Graf kenaikan dan penurunan saham. Cuba sedikit tentang apa itu pelaburan dalam saham di Bursa Malaysia. Islamik atau tidak, tentang pelaburan ini kita lihat ada yang jenis saham yang tidak patuh syariah, adalah tidak sah dan tidak halal untuk dijual beli atau dimiliki untuk diurusniagakan. Okey, contoh kat sini syarikat judi. Masyarakat sekarang dalam pelaburan saham, mana pengetahuan mereka semakin bertambah dan mereka yakin dengan pelibatan dalam pelaburan, terutamanya dalam pelaburan saham, mereka yakin bahawa ini adalah salah satu aktiviti yang boleh menggandakan pendapatan, dan dengan adanya pengetahuan ini mereka boleh mahir jual atau membeli sesuatu saham. Apa itu saham? Baik, kat sini saham bermaksud kita memiliki saham. Apabila kita memiliki saham sesuatu syarikat, ini bermaksud kita dah ada equity dalam syarikat tersebut. Jadi, apakah itu equity? Equity merupakan pelaburan saham yang diniagakan oleh sesuatu syarikat. Lebih kurang begini. Biasanya kita memiliki wang, tapi seorang pelabur yang terlibat dalam pelaburan saham, ia memiliki equity. Okey? Jelas tak perkataan equity itu? Sedikit tentang bagaimana pelaburan dalam bentuk saham. Baik, kat sini kita lihat pelaburan dalam bentuk saham adalah saham merupakan pegangan hak milik sesuatu syarikat dalam bentuk equity. Jadi dengan membeli saham sesuatu syarikat, maknanya kita telah menjadi salah seorang pemilik syarikat. Dan apabila pelabur membeli saham sesuatu syarikat,
Maknanya, syarikat itu mendapat modal daripada pelabur. Dengan kata lain, sebenarnya pelabur itu adalah terdiri daripada orang awam. Okey? Baik, ini salah satu cara untuk dapatkan modal. Siapa yang boleh memiliki saham? Saham boleh dimiliki oleh orang ramai. Itu biasanya adalah syarikat-syarikat yang disenaraikan di Bursa Saham Malaysia. Jadi, di mana pulangan dia kepada pelabur? Pulangan dia kepada pelabur ialah dalam bentuk dividen, dalam bentuk share bonus dan dalam bentuk keuntungan modal. Apabila saham diniagakan di Bursa Saham, nilai saham akan berubah dan berbeza-beza dari nilai asalnya. Strategi pemerataan. Apa itu strategi pemerataan? Satu strategi bagi pelabur tentang teknik membeli saham. Membantu pelabur membeli saham dengan kos purata yang lebih rendah. Membantu pelabur memiliki lebih banyak unit saham dalam tempoh yang sama berbanding pembeli secara sekaligus atau pembelian tunggal. Strategi pemerataan membolehkan seseorang supaya tidak membeli saham pada harga yang tinggi ataupun membeli unit saham sebelum mencapai harga yang paling rendah. Kelebihan strategi pemerataan, apabila harga saham rendah, lebih banyak unit saham dapat dibeli, melabur secara berkala dan konsisten, serta mengurangkan risiko kerugian. Sila lihat jadual ini. Bandingkan jika Encik Ahmad beli saham sekaligus dengan jumlah pelaburan RM5,000 dengan seunit saham RM2.50, maka jumlah unit yang dimiliki hanya 2,000 unit. Tapi kalau ikut strategi pemerataan, ia boleh memiliki lebih daripada 2,000 unit. Jadi, jadual ini menunjukkan setiap unit saham yang itu yang dibeli oleh Encik Ahmad berbeza setiap 3 bulan. Dan puratanya ialah untuk setahun, kos purata seunit ialah RM2.32 berbanding Cik Ahmad membeli seunit saham RM2.50. Cara mengira nilai pulangan saham ialah nisbah pulangan perkan dengan jumlah pelaburan asal didarabkan dengan 100%. Kita akan lihat contoh soalan berkaitan dengan saham. Encik Danish menggunakan RM4,000 untuk membeli unit amanah saham P. Dalam tempoh dia memegang unit itu, dia telah mendapat dividen sebanyak RM100. Selepas setahun, dia menjual semua unit amanah saham itu dan mendapat RM4,500. Hitung nilai pulangan pelaburan itu. RM4,500 dengan pembelian yang asal adalah bersamaan dengan RM500. Jadi RM500 ini adalah nilai pulangan kepada pelabur itu. Okey, kemudian yang kedua, dividen. Okey? Dividen. Sebanyak RM100. Okey, ini juga adalah pulangan kepada pelabur. Jadi jumlah dia ialah RM600. Okey, jumlah pulangan. Jadi macam mana kita nak kira nilai pulangan pelaburan ROI, iaitu RM600 tadi perkan dengan pelaburan asal. Pembelian saham yang asal adalah RM4,000. Dan didarabkan dengan 100%. Okey. Dan kita selesaikan. Okey. Kita akan dapati ianya bersamaan dengan 15%. Okey. Baik. Dan kita lihat. Baik. Sama tak kiraan cikgu dengan kiraan murid? Ya. Tahniah cikgu ucapkan. Kerana nilai pulangan Encik Danish ialah 15%. Itulah dia ROI.
Pada awal 2019, Puan Rose melabur dalam saham percaya sebanyak 10,000 unit bernilai RM5 seunit. Beliau menerima dividen 50 sen seunit pada tahun tersebut. Pada akhir tahun, Puan Rose menjual semua sahamnya pada harga RM8 seunit. Berapakah nilai pulangan pelaburan bagi Puan Rose? Akmal melabur RM20,000 dalam pembelian syar syarikat gas. Selepas setahun, beliau menjual semua syar itu dan mendapat RM15,000. Hitung nilai pulangan pelaburan itu. Seterusnya, nyatakan satu faktor yang mungkin mempengaruhi pelaburan Akmal. Akmal mengalami kerugian di atas pelaburannya kerana kemungkinan saham peniagaan syarikat tersebut mengalami kejatuhan harga akibat kemelesetan ekonomi dunia.